Ini macam melongkang je kat Malaysia. Sedang bercuti di luar negara, terlihat juga kelibat Datuk Jalaluddin Hassan serta Datuk Ramli MS dalam video tersebut. Difahamkan sedang melakukan aktiviti meredah sungai. Roy Azman bagaimanapun terkaku sebentar kerana Tok Jalal meletakkan tangan atas pahanya. Mungkin gugup memandangkan pergerakan sampan mereka agak laju. Situasi itu dilucukan lagi dengan suara Tok Ram yang tak habis membebel di bahagian belakang. Tinjauan ke ruangan komen mendapati ramai netizen turut terhibur setelah mendengar Tok Ram menyamakan sungai berkenaan dengan Sungai Klang di Malaysia. Dalam pada itu, keadaan mereka bercuti juga dianggap seperti percutian cikgu-cikgu pencen. Jadi, wow. Ini macam melongkang je kat Malaysia. Betul, macam melongkang je kat Malaysia. Sungai Kelang tu.